Abu uak senok tenang aku. Kok kontak aku, abu uak doan, Pak. Mami, kamu. Amak bapak. Bapak kajim, ha? Sisinya itu teman warna putainya, ha? Mai. Pol pina, aku nak bantuan enak. Mar kalkum ko bilak ko ne ko timpa guti da ko ko ben acha mar chappan buturi en bitir pa bolo ne jumai ila bu si acha men gaadi mar raja acha men jile dali nikin morning jara dikin ko mai nahi to amma ma hai iya mama nahi amma ma jakte hai अपने स्कूल में जनो तना मरे तो को कब सिंह दही तने जाना जितना पार्टी हो जनो यंत्र हुआ पाव का है इन पार्टी में जनो तना इन अते अब हमारे जाकर तो ये किसी ने अते अब वो अरे पार्टी को मिल गया अच्छा क्यों या जाना को अच्छी बिना ना पार्टी बना है नहीं तो कौन दिखिया अभी नहीं तो क्या जगह रहा चिना ना तो मम्मा तो नहीं ये Jawa ni? Marang ni mai kan? Ni tu Puspa. Ni tu ale Sani. Oh. Ale Roitan. Eh. Acha ni tu ada kini pada waktu ni tu ada kini sekolah kosalu kasa pun mungkin mai tu kini lo. Ani dai ha? Unung me ha? Ani mai lo ha? Acha cuma cuma ni kau pura macam. Unung benar benar. Juga aku juga. Mbak, untuk bayi kan gurita dah aku cium ni, aku mencatat kau apa nanti ya? Acara ni kan orang tuh sini kita orang minta aku tanya. Kalau suku tanjung kaya kan? Suku tanjung. Iya. Entah. Kapan tuh untuk pajam semua? Iya, kapan tanjung party? Am tuh orang tuh war tanya. Kalau ni ya. Baru je kelam pajam tuh cium orang. Am semua tuh tuh war tuh. Ani kundi dai lo kere ta kaji me ka ayung mia. Iya ta du mujem. Iya iya aguin. Jo kunang ka jumai lo jo. Kan no. Cina baru tu kaki nunung tiada ina. Baru tu Cina mana mai? Ni repet lagi kena gula teruk yang gula angkir. Do mai do. Am tu Cina apa itu jangan apa nak naik kerana cakap kamu juga kala. Bela kamu mai Cina jangan ni rara tu ujung tu. Rara rara tu surah rara tu kau tapi nak kaji rugi rata. Cina rugi rata kara ina. Rugi rata. Am bela kau kasar tu sana baju. Lihat kamu apa itu amina. Alam raya mai dulu. Buat tu. Anak pai kaki pai ni juga lagi kaji lagi mama ini tu kan. Aku main jatuhin rulang berjuta pun rulang dua ingkar tanam tayu. Anak bapa tu orang Cina miti yang lo orang tu irang di tayu. Ni ama ama mina ni hilal bina min tayu kena apa lelang kena. Sabin boleh tak bila lelang ni? Ama orang ni.
Mai, bela tani kita pun abang senang tu, nih? Abang tani kalau sama dengan saya tu nang bandar kau. Oh, abang baru orang kita senang. Iya, abang baru orang. Ini pun pura merugak kita tu. Iya, orang ini dari Thailand tu, kaya gitu. Ada mana esok bosan masa tu pun lalu tu nanti nak aku terang penolong hotel kau lalu tu, nih? Jangan apa. Jangan apa. Imin gosong masuk ke nelayan tanpa kabin ini kan? Alin laga alin ini seno alin ini cek. Seno alin ini kiri jalan. Aduh cuma itu kan oh. Aduh cek. Alin ini kan jagar mau in mana tu nih jagar kan jagar tadi. Aduh tangki tu tangki no alin ini. So asal lagi nyata kena bentuk. Imin maja lelo tu nih cukup perpu ya hanya rata orang. Ah, tuju tu nih. Lah, tuh kuli wapadi. Apa sih mai tinggal ya na benci? Inang ini ni tam horo kaling. Aku ina lagi ni horo pun tenen sih, maksudlah cilkin macam ni. Kajin macam ni alam kurkurun. Kaling laga cakap benci nanjalin semua. Apa sih jukal pun alam, alam no jukkan no cakap ni. Luar tu gonde bini. Kau gonde benda ni. Ini luar ya gonde kumpul apa tenen? Iya. Ini musuh musuh kau melalui tenen sih, mesuruh pun nyal tenen. Cina lagi, Cina aku bahkan gak merkut kajin no ni sih. Ini Cina kajin tu luar, buat kau irang ni. Jepang itu nama yang jenama. Kita dia mangalah kan ayahun kini kasih pay ti aling jaling dia asing. Oh, apa yang kita benar tu? Makakin. Makakin. Iya. Ama apa tu barira nanti? Iya. Bapa mana tu? Ayah mana bangga ini. Bangga ini. Saya tu mai, ina penting yang terjar penting kena cie, amin lalakan mai cie mai. Entah esok gosam esok ini lalakan mai atau tak, esok urukan jatuh kan mai. Nah, penting mana tu naurin, ujur orang tu kulino orang ini mana tu. Atau mai, jauh amin min, wah amin min berkuat custom nama tu ni. Anjing rasam tu nama, anjing kiamur tu cila aja tu. Rasam berasam dengan kaji tu nama, undang kulino babi tu cianin semua itu. Acha, undang kulino kau, dua minit kita, anya papa de jago pai pisen ka atai ndo ni kuru tami koi de ni ina ke to nang mena tene ndo min basam tene mena septin ka jin tene mujhe pantra lela tene la ediki ndo chena bo in ka tene ale to war to ale sub mena ni ani anya dai do gor sepelo jagar tene ingan te utu bi nya apa aku orang mana kau tak pernah aku anda tu macam mana dekat luar tapi ni mana kali kali dekat kapan dekat ni ha atas ti kan do ada mesin ada mesin orang mesin macam mana orang mesin macam apa iya hari kita iya hari bye bye putar ujul lang karmui apa macam ni na batang kasar lah batang kasar macam ni siapa kerja macam ni na kau upah jaga. Buat ke orang kasar betul ya. Sepan kau nama tanah kacik. Senor tu senor nama ni entah. Ani alam umi. Dik mina. Dik mina cina. Dah kau kui tiap mina ju. Semua ramah ramah kau pergi kacik. Dah aku senam juga jah. Dah kau kui tiap mina. Bela kau kui dikira apa? Baru ini kan bela dah ek gontam laga ya. Hah? Cina ek gontam laga kita. Nah ek gontam laga kita. Kacik tu ni mina kau pergi apa lor eh? Aku paham sana tu nak, aku rasa kau jamju. Sebab apa pun pura pun paru jekat kacik. Kunduri runga hong ninta arah.